النبي مصطفى رسول الله صلى الله عليه وسلم قال شغل ام الفاتحه بسم الله الرحمن الرحيم صراط الذين نعمت عليهم ولا حول ولا قوه الا بالله بسم الله Bismillahirrahmanirrahim الله الرحمن الرحيم قال معلم كرم صلى الله عليه وسلم من لم يستطع أن يرفع حاجة النفس فكيف يستطيع أن يكون Barang siapa tiada kuasa mengangkat hajat daripada dirinya Maka betapa kuasa bahawa ada ia mengangkat bagi hajat daripada yang lain daripada ni ni kembali pada hakikat kullul khala'i <Sessizid> tiap-tiap makhluk la yang fa' wa la tidak boleh memberi manfaat la yadur dan tidak boleh memberi mudarat Bismillah. Sebab mana hakikat ketuhanan adalah milik Allah Subhanahu wa taala. An-nafi' ila nama Allah taala yang memberi manfaat. Ad-dar hakikat yang memberi mudarat. Sebab banyak <coughs> benda yang kita usaha diulus, diluluskan dapat. Kalau tidak, tak dapat. Kalau manusia boleh mengangkat hakikat boleh mengangkat segala masaib, nasib tidak ada seorang pun yang sakit. Tidak ada seorang pun yang mengalami akan masalah Jadi Allah Ta'ala datangkan benda tu Sebenarnya tazkiratan Memberi tazkirah kepada kita Dia beri kita sakit sikit Sebenarnya apa? Dia memberi peringatan Bahawa sebenar-benar Pengangkat adalah dia Yang menjatuhkan dia Dia yang mengangkat yang memberi yang menarik Hakikat Sebab tu orang tua-tua kita selalu buat wirid apa? La mani ni alimah itu Wa la muti alimah manakta la mani tak ada orang boleh sekat kalau Tuhan beri wala mu'ti dan tak ada orang boleh beri wala kalau Tuhan sekat mana pemberi sebenar adalah dia maka oleh kerana itu dia kata barang siapa tiada kuasa mengangkatkan hajat pada dirinya maka betapa kuasa bahawa ia mengangkat akan hajat orang yang lain maka barang siapa adalah lemah daripada mengambil manfaat dan menolak mudarat daripada dirinya maka ia itu daripada yang lain terlebih pula kalau untuk diri dia pun dia tak boleh nak urus apatah lagi untuk yang lain habis tu kita tengok ada orang beri, ada orang tolong itu hakikatnya tuan dah set pada azali dah ya datangnya rezeki daripada kita daripada orang tu orang ni manfaat contohnya itu adalah benda telah disiap pada azali tuan dah tentukan pada seorang cuma orang tu jadi sebab saja begitulah mudarat yang orang tu mendatangkan mudarat, bunuh dia, anyanya dia. Pada hakikatnya itu adalah adalah sebab yang telah diset pada azali oleh Allah Taala. Ya sebab benda ni kita betul-betul kena faham makna ketuhanan. Di ya, mana ketuhanan iftikar kulli ma siwa ilaih berhajat bergantung terikat semua makhluk hakikat dengan Allah Taala. Itu maknanya ketuhanan. Jika ya, kalau ada benda lain pula boleh manfaat seolah-olah disamutarap dengan Tuhan. Sedangkan Allah Ta'ala kata Walam yakullahu kufuan ahad Tidak satu pun yang standing Ya dengan Allah Subhanahu Ta'ala Kerana Allah wala syaitan ah ah. Telah ada Allah Ta'ala dan tidak ada satu pun serta Ya ahad dia tunggal Tunggal dalam ketuhanannya Tunggal dalam pentadbirannya Tunggal dalam memberi penentuan dan seumpamanya Oleh kerana itu Semua yang Tuhan beri sebenarnya atau ditarik mempunyai hikmat yang besar ialah untuk makhluk itu mengenal akan dia mata ataka asyhadaka birrah wa mata mana'ak asyhadaka kahrah bahwa bi kulli zalika muta'arifun bila mana Tuhan memberi kita satu pemberian yang berbagai bentuk sebenarnya ialah apa asyhadaka birrah disuruh kita memandang nama di albir pemberi pengurnia yang sangat hebat dan itulah sebaliknya wa mata mana bila dia blok dia tak bagi sebenarnya apa hakikat ialah asyhadaka kahrah dia menayangkan kepada kita supaya kita kenal uh, eh, mana dia adalah eh, yang memberikan uh, eh, maknanya melakukan perkara tersebut mentajalikan nama dia al-qahar ya bahwa bi kulli zalika muta'arifun ilaik maka dalam dua keadaan sebenarnya Allah Taala nak memperkenalkan eh, dia kepada makhluknya dia pemberi dia penarik sebenarnya Jadi orang yang tidak mengenali Ya hanya memandang pada zahir sahaja Nampak orang beri ya, Dia tak nampak Allah Ta'ala Nampak madikan dia beri Dia tak nampak hakikat dari Tuhan Ya maka dipandang sebab Sama lah ulama' kata macam anjing Ya anjing yang diberi makan oleh tukang gaji Hari-hari tukang gaji tauke itu bagi makan anjing dia jadi nah, anjing yang tak berakal ni pandang Yang bagi makan tu ingat tu lah tuan dia Tiba-tiba bila tuan dia datang Tuan dia dia ya, <laughs> eh, Tuan dia tu dia pada Padahal tu tuan dia Tapi oleh kena dia pandang zahir Yang mengulur makan hari-hari tu Dia ingat tu tuan dia pada tuan uh, Kuli ataupun uh, Khadam bagi tuan dia je. Sebenar tuan dia uh, Toke tu Begitulah uh, makna Kalau insan tadi hanya memandang lahir Dengan tak memandang hakikat sebenar Maka dia telah terkeliru ya dia telah terkeliru dia merasakan seorang makhluk ni boleh memberi manfaat seorang makhluk ni boleh memberi mudarat sedangkan makhluk setiap saat nafasnya ada dalam taksis iradat dan dalam taksirul qudrah ya al qudrat wal iradatu muta'alliqatan wa bi jami'il mumkinat Kudrat dan iradat Allah Ta'ala bertakluk pada semua makhluk dalam semua masa, dalam semua saat. Setiap detik, setiap turun naik nafas kita Semua makhluk adalah dalam taksis iradah Dan taksirul kudrah dan Begitulah bahawa insan mengenal akan Tuhannya Bahawa dia akan merasakan kehaibatan Keagungan, kedahsyatan Allah yang maha dahsyat Yang disebut Allah Ta'ala sentiasa huwa fi syaan Di setiap saat dalam urusannya dengan makhluk Ia itulah segala-gala Dan diajas oleh Allah subhanahu wa ta'ala Maka kalau begitu makhluk ni semua adalah bayangan kewujudan Tuhan. Makhluk wujudku bayanganmu. Itu ada lagu sufi. Wujudku bayangan. Mana wujud kita semua ni membayangi kewujudan Tuhan. Ya, sebagaimana bayang dia bergerak itu menandakan ha, Tuhan dia bergerak. Kalau Tuhan dia berhenti, bayang tu pun berhenti. Kalau Tuhan bergerak, bayang berhenti, Tuhan berhenti, bayang bergerak tu dah lain cerita tu. Tu seminggu lagi agaknya. Jadi maknanya bagaimana terikat bayang dengan Tuhan Itulah kita buat misal sedikit Ya eh, kita dengan Tuhan lebih dahsyat Sebab kita sentiasa dalam ta'lu ni Satu Yang kedua kalau berlaku sebalik Ada benda dia ada tak kait dengan Tuhan Ya, eh? kalau ada benda wala satu zarah Wujud dia berlaku dia semua tak berkait Tuhan Dia ajar sendiri Apa resiko sebenarnya Besar tu Resiko dia apa Membawa batal makna ketuhanan tuan -tuan. Batal makna ketuhanan Ha, dan itu tak akan mungkin berlaku mustahil mana kalau berlaku itu mana batal mana ketuhanan kita semua pun tak boleh ada ni. ya, kalau tak ada Tuhan kita pun tak boleh ada ha, itu makna sekarang kita ada bila kita ada menunjukkan bahawa sebenarnya sabit makna ketuhanan bagi Allah Ta'ala dan bila sabit makna ketuhanan bagi Allah itulah yang wajibnya maka ketiga itu semua terikat ha, maka silalah pandang keterikatan kita dengan Allah Subhanahu SWT Jangan kita bergantung lah, kepada yang zahir tadi keliru. Macam mana anjing tadi dia keliru. Dia ingat kadam tu tuan dia pada hantu kuli tuan dia je yang memberi makan dia hari-hari. Ya. Sebab tu dalam suratul Al-Ankabut Allah beri satu peringatan yang sangat besar. Masalul ladzina taqidu min dunillahi awliya kama salil ankabut ittakhazat baita wa inna awhanal bulud la baitul ankabut. Masalul ladzina taqidu perumpamaan orang yang mengambil selain dari Allah Ta'ala ya, tempat sandaran maka telah misalkan kama salil angkabut seperti laba-laba ittakhazat baita laba-laba yang membuat rumah dia jahit dia jala dia tadi ya dengan harapan bahawa kalau hujan dan panas dia terlindung maka perkara itu tidak berlaku bila hujan dia basah bila panas pun dia merasa kepanasan ya maka Allah Taala sindir dengan sindiran yang tajam masadul ladzina <tik> takhuzu min dunillahi awliya kama salil ankabut sebagai laba-laba ittakhazat baita wa inna awhanal buyut la baitul ankabut serapuh rapuh rumah adalah rumah laba-laba azkur azbut satu sindiran tajam laukanu <tik> ya'lamun kalau kamu memahami Maksudnya, kalau insan tu faham begitulah maknanya Apabila labah-labah tidak dapat apa makna kendak dia tadi. Cuma adalah kosong saja, tak berhasil. Sebab menentukan segala-galanya kita ada penentu, kita ada Tuhan yang sebenarnya mentadbir dan menyusun segala-galanya. Dan ada minta tolong makhluk pada makhluk itu seperti minta tolong orang yang terpenjara kepada orang yang terpenjara. Dua orang ni dalam penjara A dengan B dalam lokap. Yang A minta B Tolong nak keluarkan dia Yang B pun begitu juga Jawab dia apa Tidak terhasil Tidak terhasil ha, Maknanya bukan dia Yang mampu untuk mengeluarkan Begitulah Kiasan dia Antara hamba dengan hamba Oleh kerana itu Taklah dia ha, Memahami akan makna ketuhanan Iaitu keterikatan seluruh makhluk Dengan Allah Subhanahu SWT Maka jangan engkau datangkan hajatmu Kepada yang lain dari Tuhanmu Jangan engkau datangkan hajat Maknanya kalbi kita tu berpegang Seolah-olah ada benda lain yang boleh menunaikan hajat kita Ada pun usaha sekadar zahir Minta tolong apa tu Itu tak apa, itu zahir asbab Ya, kita kata kita tuan minta tolong yang ya, ramai Kita nak buat urusan ni Itu tak ada masalah Itu zahir yang kita bincang ni batin Itu rohani seseorang tadi Dia memegang Iktimat Sandaran Betul kepada Yang berkuasa Sebenar ialah Allah SWT Betapa engkau datangkan akan dia seorang pada hamba Serta engkau ketahui ia akan lemahnya Ya Maknanya jangan engkau datangkan hajatmu kepada yang lain daripada Tuhanmu Betapa engkau datangkan akan dia seorang hamba Serta engkau ketahui ia akan lemahnya Kita mohon pertolongan pada hamba Hamba tak ada apa Ya Ya Maka barang siapa tiada kuasa mengangkat yang turun daripada dirinya mana musibah yang turun pada diri dia Tuhan menentukan dia contoh demam seminggu ya dia tak akan banyak siapa, siapa boleh bawa doktor pakar mana pun cukup seminggu baru lah dia sihat maka Allah, Allah dah susun dalam masa seminggu tu dia berusaha akhirnya jumpa ubat ni jumpa ubat ni cukup seminggu tu sebagai sebab dia Tuhan pun sembuhkan akan dia mana asyafih as, as wallah yang menyembuhkan ialah Allah Subhanahu taala semua usaha zahir itu tak ada masalah ya likul lida indawa fatadaw tiap-tiap penyakit ada ubat maka Rasulullah kata pergilah cari ubat tapi yang menyembuh bukan bukan makhluk bukan ubat yang menyembuh ialah Allah taala kalau kita kata yang menyembuh tu ubat maka wah sama taraf ubat dengan Tuhan maka terlaku syirik memang ya Maka betapa kuasa mengangkat akan dia daripada yang lain daripada jenisnya Maka kalau dia sendiri tak boleh nak angkat Musibah yang datang pada kita sebenarnya itu apa tadi? Untuk mengenalkan kita dengan Allah Ta'ala Ya pi kulizalika muta'arifun ilai pada dua-dua masalah ni Tuhan nak kenalkan dia Supaya kenal siapa kita Siapa Tuhan Batu dia kata man arafa nafsa faqad arafa rabbah wa man arafa rabbah fasada jasad Siapa kenal akan dirinya maka dikenal akan Tuhannya dan siapa kenal Tuhannya maka lenyap ataupun fana la ya itu ha, dia. Ya eh, dalam diri kita Tuhan suruh tengok kan wa fi anfusikum afala tubsirun. Pada diri kamu mu tak perhati Kamu daripada setitis air yang hina mimma in, in, in Air yang hina tu air mani tu kalau genjiskan orang orang pun peranjat <laughs> Eh, jijik. Itulah ha, asalmu. Kemudian merangkaklah kita dalam perut ibu 9 bulan ada yang tak sempat keluar mati situ pun ada. Kemudian dikeluarkan kita dalam keadaan layak syai'an, satu benda pun tak tahu. Maka Allah Taala mendidik kita dengan sebab Dia takkan kasih sayang pada ibu bapa mana mendidik sehingga besar sampai sekarang. Satu peringkat ke satu peringkat ya maka perhati Allah Taala suruh perhati betapa besarnya kuasa Allah Subhanahu wa taala dan disuruh kita ni perasan Itu ha, ya Jangan tak perasan kepada ketuhanan Allah Subhanahu Wa Taala. Allahu yudabbiru samawati wal ard. Allah Taala yang mentadbir langit dan bumi. Butalah mata hati yang tak berasa pentadbiran Allah Taala. Sangat keji dia duduk dalam bumi Allah dia tak perasan rezeki dari Tuhan, nyawa tangkai nyawa dalam genggaman Allah. Dia buat tak perasan itu keji dia panggil amat keji hamba yang menumpang di muka bumi Tuhan Dia tak perasan dia tu hamba abdi yang fakir yang hina dengan Allah Ta'ala sebab tu kalau dia kenal siapa diri dia maka dikenal lah dikenal dirinya daif maka disedar kekuasaan Allah yang maha dahsyat dikenal diri dia adalah asalnya tiada maka dengan rahmat Tuhan Tuhan izinkan kita menumpang sementara maka dikenal lah Tuhan yang bersifat dengan kidam Ya, dia kenal sifat dia hadis baru Dia kenal Tuhan sebab kidam. Dia tengok lagi betapa sifat Allah. Baqi mana Allah ya bil baka. Allah Ta'ala bersifat dengan baka mana ke kekal. Maka nampak diri dia fani. Bersifat dengan fana. kita akan. Mana ada saat perakhiran penumpangan kita di dunia mana akan mati. Dan begitulah seterusnya Kita memandang betapa besarnya pentadbiran ilmu Allah yang qadim Yang sedia kala Yang tidak tertutup suatu pun Daripada apa benda yang berlaku ha, Maka nampaklah kejahilan kita Kita pandang sifat Tuhan, kita nampak sifat kita Kita pandang pula sifat kita, nampak sifat dia Apa sifat kita? Naqais segala kekurangan ada milik makhluk maka kita nampaklah betapa kesempurnaan kedahsyatan Allah Ta'ala yang maha dahsyat kalau tak nampak kita dia panggil buta mata hati wala ayah sebilah Batu kita minta kepada Allah Ta'ala supaya tarik kalbi ya Rab tariklah kalbiku menghadapmu bahawa kalau kalbi kita tak kerti menghadap Tuhan Maka bahaya besar Lebih-lebih lagi -lebih besok Saat-saat kita kalau tak mengenal Tuhan Balik nak menghadap Tuhan Soalan kubur tuan-tuan Dia tak tanya berapa rukun semayang Kam arkan salah Berapa rukun semayang Dia tak tanya Dia tanya marabbuka buka Siapa Tuhan kamu kalau atas dunia kita buat tak kenal dengan Tuhan, kita rasa makhluk besar, kebesaran Tuhan kita tak pandang. Kita pandang kaya makhluk, kaya Tuhan kita tak pandang. Takut kita tak dapat jawab soalan kubur besok. Kalau soalan kubur tak boleh jawab, marah Siapa Tuhan kamu? Kita tak boleh jawab. Ha, jawab malaikat titik. Sekali titik, 70 hasta terbenam dalam kubur. Tuan-tuan berhati-hati bukan orang buat binaan besar tiang. Dia piling tiang tu berdentum tu masuklah dua tiga kaki kan. Betapa kuat. Ini malaikat sekali gembat tu 70 hasta. Dan pemukul dia tidak boleh diangkat oleh siapa pun Kalau dihimpunkan jin dan manusia Sampai kiamat tak boleh mengangkat benda tu kan? Yang boleh mengangkat tu pemukul dia khas malaikat tu Bila ditanya marrab buka Siapa Tuhan kamu La adri, la adri aku tak tahu Mam dia tak Ya Sanggup ke kita menghadapi suasana yang sangat dahsyat itu baru dalam barzah belum lagi di sana di mahsyar lagi nak dikumpul kita mencari nabi ya eh, satu nabi adam seribu tahun sembayangkan seribu tahun cari nabi adam nabi adam kata aku tak sanggup aku malu dengan tuhan cari lagi nabi lain nak sampai kepada rasulullah sallallahu alaihi wasallam berapa makan ribu tahun kan? ha bayangkan tu sampai kepada baginda sallallahu alaihi wasallam lalu rasulullah sujud bila Rasulullah s.a.w. sujud, Allah Ta'ala kata, Irfa' rasak, sal-tuqtah, wasma' tu syafa, Allah Ta'ala kata apa? Angkat kepala kamu, ya Muhammad s.a.w. Minta, aku perkenankan. Sila beri syafaat, aku izinkan. Betapa besar metabat Rasulullah s.a.w. Sebab kita kena banyak selawat kepada baginda s.a.w. Jangan buat-buat lupa dengan baginda SAW. Baginda lah orang yang paling afdal. Laula kama kanatil afla. Kau tidak kena engkau yang Muhammad SAW. Aku tak jadikan semua makhluk. Jadi jadinya kita boleh menumpang di dunia sementara ini ialah keberkatan kehebatan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Oleh kerana itu, banyak kita berselawat dan banyak selawat insya-Allah hati kita akan jatuh cinta kepada baginda sallallahu alaihi wasallam dan bila hati itu cinta kepada sallam menyebabkan kesan besar kita mudah mengamalkan segala sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan Rasulullah menyatakan man tamassaka sunnati dakhala al jannah. Siapa yang berpegang teguh dengan sunnahku, maka jaminan syurga untuk dia. Jaminan syurga. Syurga ni bukan benda main-main tuan-tuan. -main ya. Asalnya nah, tempat dua dia Saya ada syurga, neraka wal ayazabilah. Maka barang siapa yang berpegang teguh dengan sunnah, jaminan daripada Allah syurga yang mabsar, maka oleh kerana itu, banyak kita berselawat, bantu topak supaya ruhani kita tadi makin terang, ruhani kita makin makin sinaran dia memancar dan mudah ya mendapat sinaran makrifat daripada Allah Subhanahu wa taala. Dan barang siapa yang kenal Tuhan di sini dengan pengenalan yang sebenar, dia melangkah dengan cara orang yang mengenal, dia berjalan cara orang yang kenal, dia duduk cara orang yang kenal, dia bekerja ke sana kemari cara orang yang kenal Allah Taala, maka insyaallah dia akan selamat Jawapan pertama dia akan jawab jawab. Marabuka dia akan jawab apa? Allahu Rabbi. Allah lah Tuhanku. Dan kalau jawapan ini dapat, itu tandakan yang akan datang terus dia akan mudah. Dia akan lakukan hisaban yasirah, penghisaban yang mudah dan banyak mendapat bantuan Allah Taala insyaAllah Tapi kalau di alam barzah disangkut, so alam tamu disangkut wal a'yazabilah, ya dikatakan yang akan datang lebih-lebih dan -lebih, mana dahsyat wal ayazabilah. Jadi oleh kerana itu, kita tanam kala makrifat yang telah ada pada kita ni. Makrifat ilmu yakin dengan yakin ilmu angkat bagi tinggi sikit biar naik kepada ainul yakin dan naik kepada hakul yakin supaya lebih terang lebih terang cahaya makrifatnya yang menyebabkan dia semakin hampir dan mendapat pertolongan besar daripada Allah Subhanahu taala di dunia dan di akhirat dengan keberkatan Habibullah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ahli baitnya dan juga para-para sahabat dan juga para masyayikh mudah-mudahan kita sentiasa diberikan peningkatan ya dalam semua keadaan keimanannya sentiasa meningkat mahabbah dengan Tuhan semasa meningkat kedekatan diri dengan Rasulullah semakin meningkat ya, itu yang dikendaki oleh Nabi SAW ya manistawa yaumahu pahwa makbun siapa yang bersama dua maka dia tertipu jadi maknanya kalau kita meningkat itu menanda orang masuk gulungan Faizin orang yang mendapat kejayaan insyaAllah wallahu'anam bismillahirrahmanirrahim alhamdulillah sayyidina wa maulana muhammadin ala alihi wa sallam ya Allah ma'asal fa inna khairakullahu biyadiku anta bina ra'ufur rahim rabbana atina Alhamdulillah Subhanakallahumma wa